Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya. Kita dapat meneruskan lagi pelajaran kita Al-Asma'ul Husna. Yang pada pagi ini kita akan bahas dua nama Allah yang sangat penting. Iaitu Al-Hayyu dan Al-Qayyum sekaligus. Sebab dua nama Allah ini selalu disebut oleh Allah juga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergandingan kehebatan dua nama Allah ini semakin terserlah semakin terserlah Karena kedua-dua nama Allah ini termaktub di dalam penghulu semua ayat al-Quran iaitu ayatul kursi. <coughs> Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah namakan ayatul kursi sayyidatu al-Quran, penghulu semua ayat Quran dan ternyata di dalam penghulu ayat-ayat Quran ini justru terdapat dua nama Allah yang sangat istimewa yaitu Al-Hayyu dan Al-Qayyum. <coughs> Sampai di mana kehebatannya kita akan jelaskan dalam masa lebih kurang satu jam ini ustaz tidak baca ustaz yakin para jemaah sekalian sudah baca pun sejak tadi malam untuk memudahkan pemahaman okey pertama-tama kita perlu tahu tentang dalil ada atau tidak dua nama Allah ini sebagaimana kita sebut tadi dia tetera kedua-dua nama ini tertera di dalam ayat 255 dari surat Al-Baqarah yang kita panggil dengan ayatul kursi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatu wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al hingga akhir Allah tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha hidup lagi Maha mengurus makhluk terus menerus tanpa henti. Dia tidak ngantuk dan tidak tidur. Di dalam ayat ini tertera semua sifat Allah secara garis besarnya. Ustaz jelaskan sedikit. kata ulama akidah sifat Allah pada garis besarnya dua saja. Pertama namanya subutiyah. Sifat kesempurnaan Allah. Subutiyah. Sifat yang kedua namanya salbiyah. Allah menafikan daripadanya segala Sifat-sifat kekurangan daripadanya. Allah nafikan. Itu salbiah. Maha pencipta subuh dia. Sebab itu sifat kesempurnaan. Maha melihat, maha mendengar, maha bijaksana. Maha berkuasa. Semua itu sifat subuh dia. Sifat kesempurnaan. Sifat kedua salbia Allah menafikan dari dirinya segala sifat kekurangan. Allah tidak ngantuk. Allah tidak lalai. Allah tidak lemah. Allah tidak tidur. Segala yang diawali dengan tidak itu Nah subuh Sifat sempurna tadi pula terbagi dua Bila sifat itu Senang tiasa Dan tidak pernah Berenggang daripada Zat Allah Tidak berenggang Daripada zat Allah namanya subutia zatia. Tapi bila sifat Allah, sifat kesempurnaan subutia yang ada kaitannya dengan kehendaknya itu namanya subutia fi'liyah. Allah mencipta Betul tak Allah mencipta sesuai dengan kehendaknya? Allah menghidupkan, Allah mematikan. Ada kaitannya dengan kehendak Allah. Siapa yang Allah ingin hidupkan dan siapa yang Allah ingin matikan. Jadi subutiyah terbagi dua, subutiyah zatiyah dan subutiyah fi'liyah. Nah, di sini nanti kita akan tahu di dalam Al-Hayyu Allah Maha Hidup itu zatiah. Yaani Allah hidup senantiasa. Tak pernah berenggang sifat hidup itu dari zatnya. Adapun Al-Qayyum walaupun itu sifat kesempurnaan Allah mengurus makhluk terus menerus. Tapi Al-Qayyum ini dia ada kaitannya dengan kehendak Allah. Ar-Razza. Allah maha pemberi rezeki. Subutia Fi'liyah. Dia ingin beri rezeki pada siapa yang dia kehendaki. Dan dia juga boleh sempitkan rezeki kepada siapa yang dia kehendaki. Kemudian la ta'khuzuhu sinatun Allah tidak ngantuk. Wala naum Allah tidak tidur. Kedua-duanya adalah salbia. Untuk mendapat gambaran sedikit hampir-hampir sama dengan kedudukan ayatul kursi yaitu suratul ikhlas qul huwallahu ahad katakan hai hey muhammad allah itu esa allahus samad allah itu memberi makhluk nikmat terus-menerus Jadi Ahad dan As-Samad adalah Subutiyah. Sedangkan Lam Yalid wa Lam Yulad, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Allah menafikan dari dirinya beranak dan diperanakkan. Wa Lam Yakullahu Kufwan Ahad. Allah nafikan dari dirinya penyerupaan dengan satu apapun juga. Kedua-duanya nafi. Hampir sama dengan ayatul kursi. Al-hayu al-qayyum subutia. La ta'huzuh sinatu wa la naum itu salbiya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Banyak lagi ayat-ayat yang lain. Nah sekarang kita masuk saja kepada makna al-hayu dulu. Allah subhanahu wa ta'ala hidup. Kita juga hidup. Tapi yang pasti hidup di sisi Allah tak serupa dengan hidup makhluk. Kita baca sedikit. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di berkata, nama Allah Al-Hayyu, Maha Hidup, maksudnya Allah mempunyai kehidupan yang sempurna tidak diawali dengan tiada dan hidupnya Allah tidak berakhir dengan binasa. Beza dengan hidup manusia. Kita bermula dari tiada dan semua kita akan binasa atau mati. Di dalam nama Allah Al-Hayyu tercakup sifat zatiyah. Nah ini yang Ustaz sebutkan tadi sifat zatiyah senantiasa sifat itu ada pada Allah seperti ala ilmu Allah Maha mengetahui senantiasa ala izzatu perkasa al qudratu berkuasa al iradatu berkehendak Al-Azmah, keagungan, al-kabriya, kebesaran, dan lain-lain. Pada nama Allah Al-Hayyu, tercakup semua nama-nama kesempurnaan. Beza dengan manusia. Walaupun hidup, ilmunya terbatas, Kuasanya terbatas, keperkasaannya terbatas. Allah tidak, nah, ciri-ciri kehidupan Allah ini lebih spesifik lagi untuk membezakan dengan kehidupan makhluk. Yang pertama, kehidupannya sempurna pada keujudannya, sempurna pada zamannya. Maknanya hidup Allah itu tidak dibatasi dengan masa. Hidupnya senantiasa. Dia Allah yang Maha Hidup. Tiada batasan pada permulaannya. Dan tiada batasan pada pengakhirannya. Hidupnya tidak berawal dan hidupnya tidak berakhir. Itu maksudnya. Yang kedua, kehebatan hidupnya Allah. <tuh> kehidupannya tidak diawali dengan ketiadaan dan tidak pula berakhir dengan kebinasaan. Mahalan kehidupannya bersifat abadi selama-lamanya. Jangankan hidupnya tak berakhir Dengan kematian, tidak berakhir dengan kematian. Malah, hidupnya tidak diakhiri dengan ngantuk, tidak diakhiri dengan tidur, tidak dicemari oleh tidur, tidak dicemari oleh ngantuk. sebagaimana kita sama-sama maklum, tidur dikatakan mati kecil atau mati sementara. Itu sebabnya dan rahasianya mengapa kita bangkit tidur. Doa yang diajar oleh Nabi. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur artinya segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan aku setelah tadi aku mati itu oh, maknanya maknanya ketika tidur kita mati kemudian terjaga kita hidup cuma tidur dipanggil dengan mati sementara ini memberi isyarat lihat cantiknya ayatul kursi Allah tiada tuhan yang berhak disembah melainkan dia yang maha hidup lalu Allah hendak menjelaskan hidupnya Allah la ta'khuzuhu sinatu Allah tidak ngantuk Allah tidak tidur Maknanya Allah ingin menafikan hidupnya Allah bukan saja tidak berakhir dengan kematian yang sebenar dilanda dengan kematian sementara pun tidak wala naum jangankan mati sementara naum malah mukaddimah mati sementara pun tidak iaitu ngantuk la takhuzuhu sinatun Allah tidak dilanda oleh rasa ngantuk Allahu akbar itu rahasianya Allah nak menyebut betapa hebatnya hidup di sisi Allah begitu juga al-qayyum yang mengurus makhluk terus-menerus. Juga digambarkan la ta'khudzuhu sinatu wa naum. Bayangkan seorang guard security waspada senantiasa menjaga gudang atau store. Tapi kadang-kadang Gudang juga boleh dimasuki pencuri. Kerana kadang-kadang gad ngantuk. Kadang-kadang lena pencuri masuk. Oh, taruhlah. Mereka ada CCTV. Semua penjuru. Lagi hebat dari gad. Dapat dikesan siapa yang masuk kawasan gudang tersebut atau kilang tersebut. Kita kata hebat. Oleh satu orang, boleh nampak segala penjuru. Kita kata hebat. Masih tak hebat. Sebab CCTV pun kadang-kadang boleh rosak. Kadang-kadang boleh rosak. Kehebatan CCTV itu dapat mengawal suatu tempat besar macam mana pun oleh satu dua orang. Namun kehebatan Al-Qayyumnya Allah lagi hebat. Dia tak pernah ngantuk. Dia tak pernah tidur. Kehebatan sisi TV itu, itu adalah makhluk Allah. Ciptaan yang dicipta oleh manusia. Manusia dicipta oleh Allah macam mana dengan qayyumnya Allah. Itu nanti kita akan bahas dengan lebih lanjut pada bab al-qayyum. Kita fokus dulu kepada Allah Maha Hidup. Yang ketiga, kehidupannya sangat sempurna sehingga tidak pernah sekalipun ditimpa rasa mengantuk dan tidur. Kita dah jelaskan tadi. Kekurangan atau kelemahan. Lupa, lalai, lemah dan kematian. Dalam rupa apapun tak pernah melanda Allah. Yang keempat. Kehidupannya Allah yang sempurna dengan kekuasaannya mampu melaksanakan kehendaknya dalam semua masa dan keadaan itu alhayunya Allah. Nah kehebatan alhayu nama Allah alhayu maha hidup terdapat di dalamnya sifat hayat bagaimana kita sama-sama maklum di dalam setiap sifat maaf di dalam setiap nama Allah tersirat di dalamnya sifat Allah al alim maha mengetahui tersirat di dalamnya sifat al ilmu al basir maha melihat tersirat di dalamnya sifat basar melihat As-Sami Maha mendengar tersirat di dalamnya sifat sama' Dengan kata lain mustahil Allah menamakan dirinya dengan suatu nama lalu Allah tidak memiliki sifat dalam nama itu Kalau Allah menamakan dirinya Al-Hayyu Maha hidup mustahil dia mati Tentulah dia hidup kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim maha berkata-kata mestilah dia ada kalam. Itu sebabnya Quran dipanggil kalam Allah. Mustahil Allah bisu. Demikian. Kalau Allah katakan dia, As-Sami maha mendengar. Mestilah ada sifat sama. Mustahil Allah itu pekak. Itu sebabnya Jangan batasi. Sifat Allahnya 20. No. Kalau kita faham kaedah itu, dalam setiap nama Allah ada sifat Allah, tolong jawab, ada berapa sifat Allah di dalam Al-Asma'ul Husna 99? Yang Allah pernah sebut dalam hadis sahih, riwayat Bukhari dan Muslim. Allah memiliki 99 nama 100 kurang 1. Siapa yang menjaganya, memeliharanya, dia masuk syurga. Syarat untuk masuk syurga mesti tahu 99 nama Allah. Nah, di situ saja sudah ada 99 sifat Allah. Mengapa batasi hanya 20? Kita tahu yang meyakini sifat 20 juga percaya Allah ada sifat lain lagi. Padahal Rasul sallallahu alaihi wasallam meletakkan syarat untuk masuk syurga, awak mesti tahu 99. Kalau 99 nama bermakna di situ kita juga perlu tahu ada 99 sifat Allah. Kemana kita buang 79, 79, tambah 20 baru 99, kurang daripada suku, suku saja 25, setengah saja sudah 50. Oke, okay. itu hanya pertanyaan saja. Lebih baik kalau kita memahami sifat Allah itu macam yang kita sebutkan tadi. Ustaz cenderung kepada pemahaman seperti itu. Sifat Allah pada garis besarnya dua saja. Subutia dan salbia. Subutia terbagi dua pula. Subutia zatia dan subutia fi'liyah. Kita berbalik kepada Al Hayyu. Di dalam nama Al Hayyu terhimpun di dalamnya segala sifat yang subutiah, zatiah, di mana semua sifat itu tergantung sangat dengan hidup atau sifat hidup. Segala kesempurnaan bagi Allah yang sama sekali tidak pernah terpisah dengan zatnya. Dan tidak pula memerlukan kepada kehendak. Sebab jika memerlukan kehendak namanya fi'liyah. Dalam hal ini sama seperti sifat as-sama'u. Mendengar. Al-basaru melihat. Al-ilmu mengetahui. Al-kalamu berkata-kata. <coughs> Bila kita sebut Al-hayyu saja, seolah-olah kita menyebut semua nama itu. Subutiyah zatiyah. Allah melihat, Allah berkata-kata, Allah maha mengetahui, Allah berkuasa, Allah maha perkasa. Mungkin ada yang tanya, mengapa begitu Pak Ustaz? <coughs> jawabannya Senang saja jawabannya Ustaz boleh berkata-kata Ustaz boleh bercakap Ustaz boleh bergerak Ustaz boleh memandang Ustaz boleh mendengar Ustaz ada ilmu Walaupun sedikit semua sifat itu ada kaitan tak dengan hidup? Seseorang yang apabila telah dicabut nyawanya, dengan kata lain mati, hidupnya berakhir, boleh tak dia berkata-kata? Tak. Walaupun lidahnya tak rosak, kalau nyawanya dicabut dia boleh tak berkata-kata? Tak. Karena ketiadaan hidup. Boleh tak dia memandang walaupun matanya terbuka dengan kematian? Penglihatannya sudah tidak function. Telinganya walaupun tidak rosak, masih boleh mendengar tak? Tidak. Mengapa tidak? Karena mendengar sangat terkait rapat dengan hidupnya seseorang. Bolehkah jenazah yang sudah mati berjalan sendiri ke kuburan? Atau perlu diusung? Kakinya sudah tidak function untuk berjalan. Walaupun kakinya tidak rosak. Bila ditanya mengapa? Karena kehidupannya tidak wujud lagi macam itulah lebih kurang untuk memudahkan pemahaman. Bila kita panggil saja Allah Ya Hayyu, seolah-olah kita telah memanggil nama-namanya yang lain. Ya Sami, Ya Mutakallim, Ya Qadir, Ya Aziz, Ya Khalid, Ya Alim, Ya Hakim. Ini yang Ustaz katakan tadi nama Allah itu tertera di dalam penghulu semua ayat yaitu ayatul kursi itu sebabnya ayatul kursi adalah satu ayat yang cukup powerful boleh menghancurkan syaitan sebab kita telah panggil Allah dengan namanya yang sangat-sangat hebat tambah pula dengan al-qayyum nah sekarang kita pindah dengan al-qayyum Kemudian kita combine antara dua nama ini pada bahagian terakhir nanti. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati. Dalil tentang Al-Qayyum sama dengan dalil Al-Hayyu. Boleh kita ambil daripada ayatul kursi Nah sekarang kita pindah kepada makna Al-Qayyum. Menurut bahasa Al-Qayyum diambil dari lafaz Al-Qiyam. Sebagaimana tadi malam kita bangun, bangkit dari tidur kita. Namanya Qiyamul Lail, bangkit pada waktu malam untuk beribadat. Qiyam, Dan itu pula sebabnya mengapa kiamat dinamakan hari kiamat. Karena manusia pada hari kiamat akan bangkit, bangun dari kubur masing-masing untuk berhimpun di padang masyar untuk ditimbang amal-amal mereka ketika berada di dunia dulu. <tuh> kehadiran bapa-bapa dan ibu-ibu mendengar majlis ilmu seperti ini walau online dia sangat memberatkan timbangan pada padang mahsyar nanti apalagi nabi bersabda siapa sungguh-sungguh menuntut ilmu niscaya Allah permudahkan baginya jalan ke syurga Allahumma ja'alna minhum ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan ini yang suka menambah ilmu-ilmu agama supaya akidah kami, ibadat kami dan akhlak kami menjadi lebih sempurna ketika kami menemuimu kelak ya Allah. Cuma dikatakan qiyamuhu binafsih ini al-qiyam dia adalah bentuk mubalaghah bersangat-sangatan Maknanya sungguh hebat pengurusan Allah. Bulan, bintang, matahari yang sekian banyak semuanya bergerak. Tak pernah berbenturan, tak pernah eksiden. Siapa yang mengatur? Allah. Nak menunjukkan betapa hebatnya pengurusan Allah. Qiyamuhu bin nafsi. Jadi Al-Qayyum ini sifat yang ada di dalamnya selalu kita sebut dengan Qiyamuhu bin nafsi. Walaupun diartikan dengan dia berdiri dengan sendirinya, itu terjemahan klasik. Kita orang tua-tua fahamlah tapi barangkali anak-anak muda hari ini lebih tepat kalau kita katakan Al-Qayyum itu nama Allah. Sifat yang ada di dalam Al-Qayyum, Qiyamuhu bin Nafsi. Untuk anak muda hari ini, mungkin lebih mudah untuk mereka pahami kalau kita katakan makna Qiyamuhu bin Nafsi, ialah Allah mengurus makhluknya terus menerus tanpa henti tanpa henti itu makna lain bagi Allah berdiri dengan sendirinya nah sekarang kita berpindah pula ciri-ciri khas nama Allah al-Qayyum yang dipanggil dengan kayumiyah Allah. Kepengurusan Allah itu. Apa maksudnya Pak Ustaz? Di sini kita ada sebut. Allah mengurus makhluknya dengan sendirinya. Secara mutlak. Allah sebenarnya tidak memerlukan malaikat untuk membolehkan dia melaksanakan. Wujudnya para malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk menyatakan ta'zimnya Allah. Untuk menyatakan keagungan Allah. Bukan Allah memerlukan. Tidak. Sebab cara kerjanya Allah. Sebagaimana Allah berfirman pada ayat second last surat Yasin. Innama amruhu iza arada syai'an. Ayakulah lahu kum Allah apabila menghendaki akan sesuatu, Dia cukup mengatakan jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Tidak memerlukan senggang masa. Yang kedua, Allah mengurus segala makhluknya. Apakah yang di langit atau yang di bumi. Atau apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Semua Allah yang mengurus. Yang ketiga, dia mengurus segala-galanya. Apakah makhluk atas atau makhluk bawah. Dan makhluk yang terdapat di antara keduanya. Bulan, bintang, matahari, jerbu, hujan. Semua Allah yang mengurusnya. Yang keempat. Di dalam nama Allah Al-Qayyum. Tersimpul di dalamnya segala sifat. Subutiyah fi'liyah. Kita dah sebut tadi. Ustaz ulang sekali lagi. <tuh> Pada garis besarnya sifat Allah dua saja. Yang pertama sifat kesempurnaan dipanggil subutiyah. Yang kedua Allah menafikan dari dirinya segala sifat kekurangan. Itu namanya salbiah. Bahasa Arab salbi itu maknanya negatif. Negatif. Salbi jadi salbiah, Allah menafikan sifat negatif daripadanya. Dia tidak lemah, dia tidak lupa, dia tidak ngantuk, dia tidak tidur, dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Semuanya Allah nafi, itu namanya sifat subuh, sifat salbiah. Salbiah pula terbagi dua. Kalau sifat kesempurnaan itu senantiasa ada pada diri Allah, zat Allah, namanya subutiyah zatiyah, bila sifat kesempurnaan itu ada kaitannya dengan kehendaknya, dia dipanggil dengan subutia fialia. Jadi dalam hal ini alhayu subutia zatia, alqayum subutia fialia. Jadi kalaulah kedua-dua nama Allah yang agung itu disebut sekali ketika kita meminta seolah-olah kita telah meminta dengan semua sifat Allah. Sebab sifat kesempurnaan Allah dibagi dua saja. Subutiah zatiah, subutiah fi'liyah. Semua subutiah zatiah terhimpun di dalam al semua sifat sebutiyah fi'liyah tersimpul di dalam al-qayyum <coughs> Allahu akbar Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang saya hormati memahami al-asmaul husna seperti ini sangat mustahak untuk membentuk jati diri sehingga kita tidak akan memohon kepada selain Allah untuk apa memohon kepada berhala berhala itu sendiri mati tak ada nyawa tak boleh bergerak kalau hidungnya matanya dikerumuni oleh lalat tangan berhala tak bergerak untuk menepis Manusia manusia yang menyembah lebih sempurna dari berhala itu sebabnya perbuatan menyembah berhala di zaman nabi dilahkat, dikatakan sebagai Arab jahiliyah, Arab bodoh. Jahil maknanya bodoh. Awak boleh bergerak, boleh berjalan. Menyembah kepada sesuatu yang tidak bergerak, yang mati. Oleh sebab itu nasihat Ustaz, jangan jadi Melayu bodoh. Melayu jahiliah. Jangan. Untuk terhindar daripada jahiliah, banyak-banyak menuntut ilmu. Terutama sekali mengenal Allah. Dan cara mengenal Allah melalui al-asma'ul husna' seperti ini <coughs> bukan sekedar diulang-ulang nama Allah, dilagu-lagukan nama Allah, tapi sedikit pun tak faham setiap nama yang didendangkan. No. Jati diri kita baru terserlah bila kita faham setiap nama-nama Allah. 99 bukan hanya Hayyu Al-Qayyum. Cuma kelebihnya Al-Hayu dan Al-Qayyum ini, bila kita sebut dua nama ini, seolah-olah semua nama Allah subutia kita telah sebut. Itu sebabnya Nabi selalu kalau memohon kepada Allah dengan mengawalinya dengan Ya Hayu Ya Qayyum. Ya Hayu Ya Qayyum. Sehingga dua nama nama Allah ini dipanggil dengan Al-Asma'ul-A'zam. al, asmaul azma nama nama Allah yang maha agung jadi bila disebut al qayyum maka tercakup di dalamnya al khalqu mencipta al in'am memberi rezeki atau memberi nikmat al ihya menghidupkan al imatah mematikan Nah apabila dua nama Allah ini disebut secara bergandengan kita dah sebut tadi ya hayyu ya qayyum Ustaz dah jelaskan Kalau kita menyebut ya hayyu wahai Allah yang Maha hidup seolah-olah semua sifat Allah zatiah sudah tercakup di dalamnya diikuti di, pula dengan ya qayyum seolah-olah semua sifat subutia Allah yang fi'liya tersirat di dalamnya Allahu akbar sebabnya di antara doa yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam agar kita mendapat ampunan dari Allah. Jangan lupa baca ini. Sebab kata Nabi Man Qala, siapa yang berdoa atau yang berkata, Astagfirullahalazim, Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyumu wa atubu ilaih. Ufira lahu wa in kana farra min Siapa yang membaca zikir itu semua kita hafal Al azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih Sampai situ niscaya Allah hapus dosa-dosanya walaupun dia lari dari medan pertempuran sedang perang melawan musuh dia lari itu pun dihapuskan oleh Allah jika kita baca zikir tersebut. Di mana letaknya kehebatan zikir tersebut? Karena di dalamnya kita ada sebut al hayyu dan Al-Qayyum. Yes, itu maksudnya. Juga doa yang datang dari Nabi, bahagian bawah. Allahumma inni as'aluka bi'anna lakal hamd. La ilaha illa anta wahdak la syarika lak al mannan ya badi'u samawati wal ard ya zal jalal wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka kemudian titik-titik ah kita isilah apa yang kita hajatkan walau dalam bahasa kita apa artinya Wahai Allah sesungguhnya aku memohon kepadamu Sesungguhnya bagimu segala pujian. Nah, kita mula menyanjung Allah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Yang pemberi nikmat wahai Yang Maha Pencipta langit dan bumi tanpa contoh sebelumnya. Wahai yang maha agung lagi maha mulia. Wahai yang maha hidup lagi maha mengurus makhluk terus menerus tanpa henti. Aku memohon kepadamu kiranya engkau selamatkanlah suamiku yang sedang musafir dengan tujuan berniaga. Kiranya engkau selamatkanlah keluargaku yang sedang pergi umrah agar lancar urusan umrahnya lancar perjalanannya pergi dan balik ah boleh masuk setelah baca doa tadi aku memohon padamu ya Allah kiranya engkau luluskanlah dengan cemerlang anakku yang baru mengikuti ujian beberapa hari yang lalu atau yang akan mengikuti peperiksaan. Semuanya boleh. Ini asaluka tambah apa yang kita hajatkan. Setelah menyebut zikir itu, cuba dengar komen Nabi. Apa komen Nabi? Laqad sa'al tallah bismihil a'zam. Allazi iza du'ya bihi ajabah wa iza su'ila bihi a'ta lalu nabi komen andai kata para sahabatku sekalian kamu berdoa dengan doa yang ini ni itu bermakna engkau telah memohon kepada Allah dengan namanya yang maha agung sebab ada al hayyu al qayyum yang jika dia yakni Allah di pohon dengan nama tersebut al hayyu al qayyum termasuk juga zal jalali wal ikram termasuk juga al manan termasuk juga badi as-samawati wal ard kalau itu semua terhimpun dalam memohon kepada dia niscaya dia akan kabulkan permohonanmu yang jika dengan nama-nama itu kamu meminta kepadanya sesuatu niscaya Allah akan beri permintaanmu itu. Hadis sahih riwayat An-Nasai. Nah sekarang kita sampai kepada kesan. Masalah kesan ini juga mustahak. Setelah 40 minit kita dengar penjelasan Ustaz tentang dua nama Allah Al-Hayu dan Al-Qayyum. Empat puluh minit. Kita dengar dengan tekun. Ada tak kesan keyakinan kita terhadap dua nama Allah itu kepada diri kita, jiwa kita, sehingga mampu membentuk sifat-sifat terpuji. Sila cek masing-masing. Ustaz hanya tidak menyebut. Ada dua kesan positif bila kita memahami dua nama Allah tadi. Pertama sekali, dua nama Allah Al-Hayu Al-Qayyum akan memberi kesan positif Pada diri orang yang beriman kepada kedua-dua nama tadi, pertama, dia akan menjadi orang yang mempunyai sifat tawakal yang tinggi kepada Allah. Tawakal, sifat serah diri kepada Allah, menyerah diri bulat-bulat terhadap kekuasaan Allah, sebab dia tahu Allah Maha Hidup. Allah juga boleh mengurus segala-galanya tanpa henti. Lalu dia pun berpaut. Ini tawakal ni dengan makna berpaut kepada zat tersebut. Dia akan memiliki sifat tawakal serah diri kepada Allah. Serta akan menyerahkan dirinya hanya kepada Allah secara zahir dan batin. Dia punya penyakit zahir seperti luka-luka. Demam COVID-19. Itu semua penyakit-penyakit zahir. Penyakit batin pula. Syirik, ria, hasad, dengki, ujub, takabur, Dia hanya mohon kepada Allah agar Allah sembuhkan dari segala penyakit-penyakit tersebut. Tawakalnya tinggi, tawakal tentu saja dengan tidak meninggalkan usaha, bukan tawakal namanya kalau meninggalkan usaha. Berobat tetap berobat, <tuh> ambil vaksinasi tetap ambil vaksinasi. Bila pening tetap telan pinkiller atau panadol. Atau melalui ruqyah-ruqyah yang datang dari Rasulullah. Itu usaha juga. Dia bertawakal berserah diri kepada Allah zahir dan batin dalam apa yang diharapkannya dan dalam perkara yang dia takuti. Bila takut dilanda oleh COVID-19, baca setiap hari Bismillahirrahmanirrahim. la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. dengan nama Allah yang tidak ada satu pun yang di langit dan bumi dapat membahayakan daku bersama dengan namanya tak ada siapa yang boleh memudaratkan kalau Allah tidak izinkan oleh sebab itu mesti minta pada Allah orang yang akan menganiaya diri kita Allah akan palingkan hatinya sehingga tidak jadi menganiaya kita. Orang yang akan menzalimi kita yang mengejar kita hendak memukul kita. Baca ayat-ayat tertentu dan mohon pada Allah dan Allah boleh halang pandangan mereka daripada melihat kita. Sebagaimana yang Allah telah berikan kepada Abu Bakar pada Rasulullah dan Abu Bakar ketika dikejar oleh Arab Jahiliyah untuk dibunuh ketika Isra dan Miraj. Oke, okay. itu akan menjadi kita orang yang tawakalnya tinggi. Kalau tidak bercakap dengan tawakal ni, ada tiga figure orang Indonesia kata tiga figur yang sangat bagus kalau kita ingin jadikan contoh dalam bertawakal bulat pada Allah. Kita pendekkan cerita Ibrahim punya dua istri, Sarah dan Hajar. Sarah istri pertama Hajar istri yang kedua. Ibrahim dapat anak melalui Hajar. Sarah tak dapat anak. Walaupun kemudian dapat anak juga. Setelah Hajar dapat anak Ismail. Lalu Sarah dianugerahkan oleh Allah. Atau Ibrahim dianugerahkan oleh oleh Allah melalui isteri pertamanya Hajar akhirnya melahirkan Ishak. Okey. Yang mustahak begitu Hajar melahirkan anak bernama Ismail. Sarah merasa gelisah. Kurang senang. Jealous. Dia tidak dapat anak. Ibrahim pula yang ketika itu umurnya sudah 80 tahun lebih baru dapat anak yang pertama melalui hajar sangat sayang tentunya terhadap anaknya Ismail lagilah membuat sarah macam kecewa jealous akhirnya minta pada suaminya Ibrahim supaya bawa hajar jauh dari pandangannya. Jauh dari Palestine. Ibrahim Akur, atas arahan Allah untuk bawa Hajar dan Ismail dalam gendongan meninggalkan Palestine, menuju ke Padang Pasir Mekah. Lihat, ini rahasia di balik. Buat saja perintah Allah. Mesti baik. Nampaknya seperti tak baik. Bawa padang pasir Mekah meninggalkan Palestin. Ribuan batu. Sedangkan di Mekah ketika itu tidak ada orang. Cacat kema Dalam keadaan serba kekurangan manusia lain tak ada makan minum tak cukup Ibrahim diarahkan oleh Allah agar meninggalkan istri dan anaknya dalam gendongan supaya balik ke Palestin bayangkan Eh manusia yang Suka gunakan logik atau rasional Jangan Kamu fikir arahan Allah itu dengan logik Rasional Akal Eh orang-orang liberal Di mana logiknya Tapi kerana itu arahan Allah Ibrahim tinggalkan istrinya Hajar dan anaknya Ismail tanpa rumah, tanpa makan minum yang cukup, tanpa manusia yang lain, sampai Hajar bertanya, "Wahai Ibrahim, sampai hati engkau tinggalkan aku dan anak dalam gendongan di tempat seperti ini, tiada manusia, tiada makan." minum bekalan yang cukup Ibrahim hanya diam Ibrahim hanya diam karena berjuang antara perintah Allah dengan sayangnya keluarga Hajar tanya sekali lagi sampai hati kau tinggalkan kami di tempat seperti ini wahai Ibrahim lagi-lagi Ibrahim diam, malah tidak menoleh ke arah isteri. Nah, tiba kali yang ketiga pertanyaan Hajar, sampai hati kau tinggalkan kami di tempat seperti ini, wahai Ibrahim, kau akan pergi ke Palestin menemui isterimu yang pertama, Hajar Sarah. Lalu Ibrahim pun menjawab, Wahai Hajar, aku sebenarnya mendapat arahan daripada Allah supaya meninggalkan kamu berdua di sini. Aku dapat arahan dari Allah. Coba dengar jawapan daripada Hajar. Coba dengar jawapan dari Hajar. Izhab. Oh, kalau ini perintah daripada Allah, pergilah wahai Ibrahim. Inna Allah, aku yakin sesungguhnya Allah la yudayyana. Allah pasti tidak akan menyia-nyiakan kami hidup di sini. Allah pasti tidak akan menyia-nyiakan kami di sini. Pergilah suamiku. Kalau ini memang perintah Allah, dah dua dah Ibrahim tinggi tawakalnya sanggup meninggalkan isteri dan anak dalam lindungan di tempat seperti itu Hajar pula tinggi tawakalnya kalau itulah memang perintah Allah tinggalkan kami sebab kami yakin Allah pasti tidak akan menyia-nyiakan kami untuk hidup di sini Allahu akbar Setelah Ibrahim pergi. Ajar hanya bersama anak dalam gendongan. Tinggal kesunyian. Air dah mula habis. Dikatakan dalam kitab An-Nubu'ah wal-Anbiya. Kenabian dan Nabi-Nabi. Oleh Muhammad Ali As-Sabuni diceritakan semua ini. <tuh> Hajar pun mula mencari air. Macam mana anda dapat air padang pasir? Mundar bandir antara dua bukit. Safa dan Marwah. Sampai di bukit Safa, melihat dari kejauhan kalau-kalau ada kafilah dagang yang lalu untuk dipanggil mohon pertolongan hampa berlari lagi menuju ke Marwah melihat kalau-kalau dari kejauhan ada kafilah dagang yang lalu merentas padang pasir untuk diminta bantuan hampa <coughs> setelah tujuh kali mundar mandir dalam keadaan hampa tiba-tiba menjelma malaikat Jibril dalam bentuk asli bersayap hajar ketakutan kata malaikat Jibril Wahai Hajar engkau jangan takut. Aku adalah utusan Allah. Untuk menyampaikan berita gembira kepadamu wahai Hajar. Bahawa di tempat yang tidak begitu jauh dari tempat kamu berdiri kelak akan dibina rumah Allah. Pembenanya ialah suamimu Ibrahim bersama anak dalam gendonganmu itu Ismail kelak akan dibina tak jauh dari tempat kau berdiri Dah sebelum Jibril menghilangkan diri ghaib dia sempat menghentakkan kakinya ke bumi Ada riwayat mengatakan dia mengebaskan sayapnya ke bumi, lalu mencurlah air dari dasar padang pasir. Air itulah yang sampai hari ini tak pernah putus-putusnya yang dipanggil dengan air zam-zam. Kita pendekkan cerita. Karena tabiat padang pasir bila ada air, burung mula akan berterbangan di atasnya. Kafilah-kafilah dagang yang lalu apabila melihat ada burung-burung, mereka kenal pasti di bawahnya mesti ada air. Lalu kafilah-kafilah kafilah dagang lalu berhenti, dapati air zam-zam kafilah dagang kafilah dagang cacak kemah cacak kemah berhenti di tempat itu akhirnya bermula dari situlah adanya kota Mekah al-Mukarramah hari ini yang begitu megah dengan jam raksasanya adanya Kaabah yang dibina oleh Ibrahim dan Ismail, adanya air zam-zam, semuanya itu berpunca daripada tawakalnya Ibrahim, Hajar. Dan setelah Ismail berumur 13 tahun, Ibrahim balik dari Palestin menuju ke Mekah. lalu mendapati isteri dan anaknya Ismail sudah besar kemudian Ibrahim katakan kepada anaknya nak kita ada satu tugas nak boleh kamu bantu ayah Lalu Ismail bertanya, dijawab oleh Ibrahim. Dijawab oleh Ismail, sudah tentu, wahai ayah. Ada yang mengatakan ketika itu Sarah sudah meninggal dunia, Ibrahim hanya jumpa Ismail. Lalu bersama Ismail, Ibrahim bina rumah yang sekarang kita panggil Kaabah. Itu sebabnya di samping Kaabah ada namanya makam Ibrahim. Bukan kuburan. Makam maknanya tempat berdiri Nabi Ibrahim untuk memasang batu-batu Kaabah. <coughs> Setelah itu secara ringkas Ibrahim nyatakan kepadanya, Wahai oh anak, tadi malam ayah bermimpi. telah menyembelihmu nak Fanzur kaifatara. Bagaimana pendapat Muna? Ingat ya, mimpi para rasul adalah wahyu. Ibrahim dapat arahan menyembelih anaknya Ismail melalui mimpi. Beza dengan mimpi kita umat manusia biasa. Mimpi para rasul adalah wahyu. Jadi tidak teragak-agak Ibrahim sampaikan mimpinya kepada anaknya Ismail. Cepat dengar apa jawaban anaknya. Kita boleh lapat. Kita boleh dapati jawaban Ismail ini dalam kitab dalam surah Az-Zukhruf. Apa kata Ismail? Ya abatif al ma tu'mar. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayah, kalau memang itulah kehendak Allah, lakukanlah, sembelihlah anak anda. Dan ayah anda akan dapati anak anda sabar menghadapinya. Lalu tanpa berlengah, Ibrahim bawa Ismail ke bukit atau jabal korban untuk dikorbankan. Dalam perjalanan, beliau mendapat beberapa kali gangguan dari iblis dalam bentuk manusia, lalu dilempar. Tersungkur iblis bila dah sampai di Mina, bawa lagi, diganggu lagi, lempar lagi, jalan lagi, ganggu lagi, lempar lagi. Akhirnya, sampai di Jabal Korban, anaknya dibaringkan lalu disembelih. dengan sekelip mata atas kuasa Allah yang dipegang oleh Ibrahim itu menjadi kibas kambing besar sedangkan Ismail selamat berdiri di samping ini kuasa Allah pendek cerita tiga figure ini Ibrahim Hajar Ismail tinggi tak tawakalnya Kalaulah itu memang perintah Allah, mereka sedikit pun tidak merasa ragu-ragu untuk melaksanakannya. <tuh> Tersebabnya hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati terhadap arahan Allah. Jangan bawa kepada otak kita yang sangat cetek ini. Disuruh tutup aurat, khalayak ramai, tutup saja. disuruh ini, buat saja. Dilarang itu, jauhi saja. Jangan gunakan akal. Tiga manusia ini, kalau mau diceritakan sungguh panjang. Dari tawakal yang tinggi itulah akhirnya muncul kota Mekah, muncul Kaabah, muncul air zam-zam, muncul sa'i, muncul melontar jamarat tiga kali tadi, semuanya itu ada kaitannya dengan Ibrahim, Hajar, dan Ismail. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Minta maaf. Sudah lewat 10 menit karena cerita tadi tak dapat kita potong-potong. Minta maaf. Dan kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sigara. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina kurrata ayun wa ja'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayi' lana min amrina rashada. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana tawakina azaban nar. Ya Allah dengan mempelajari dua namamu Al-Hayu dan Al-Qayyum. Tolong kau anugerahkan kepada setiap kami sifat tawakal. Walaupun tidak sehebat tawakalnya yang ada pada Ibrahim, Hajar dan Ismail. Tapi mantapkanlah sifat tawakal kami, Ya Allah. Sebagai, sebagai kesan positif dari pengetahuan kami tentang namamu Al-Hayu dan Al-Qayyum. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته